Wah, awak cakap je dia tutup. Takutlah. Sekarang mulailah. Saya lah. Mana lah? Apa perang ni? Relax lah. Bawa mana? Apalah ni eh? Dia takut. Dia takut gaya. Dia tak biasa. Relax, Dayan. Eh. Oh, rugi. Dayan takut ke? Dayan. Oh, tak. Tadi dia masa gegar dia takut. Steady lah, Dayan. Dia takut ke? Kita pergi ke Genting Highlands. Nampak bandar-bandar daripada rumah kita tu, itulah atas tu. Bawah ni semua tak nampak apa. Sekarang ni malam, jadi tak nampak sangat. Jadi kurang takut. Kalau naik siang, lagi tak. Sebab nampak bawah. Tuh, tadi kita dari GPO. Sana GPO. Dia kata 15 minutes. Tapi macam dah nak sampai je. Unexpected. Betul. Betul. Dia kata 15 minit. Rasa tak angin sejuk ke? Dia tambah yang balik kot. Rasa tak angin sejuk? Bunyi angin. Standby untuk keluar. Okey, semua standby. Bye. Okey, stroller jangan lupa. Okey, mari kita. Kita ke tingkat. Orang yang... Kenapa dia? Dia nak langgar. Dia takut. Dia langgar betul. Habis. Eh, kita pergi sana ke? Dayan, okey ke Dayan? Ha? Spiderman, apa dah hal? Nak baju Spiderman sikit. Ya Allah. Takkan dah lagi. Mana nak keluar? Mak, dia ada ni. Eh, ke ada naik atas lagi? Ha? Macam ni. Ini naik atas lagi ni. Ada lagi. Pula. Ni baru sampai Chin Swee Station. Genting Awana pula. Tak jerit. Ah, tu pun betul. Orang sama. Ada lagi lah. Itulah tempat baru. Subhanallah. Welcome to Genting Highlands. Itulah kita pergi. This is real Genting Highlands. Subhanallah. Genting SkyWay. Mami ada air warna kuning dengan oranye. Tapi tak apa. Warna. Macam fun fair. Ni tempat baru tu. Wow. Cantik.
takut. Dibaji. Baru betul sampai SkyAvenue. Tapi kenapa saya balik ke sini? Tak, itu untuk orang yang nak balik tempat tadi. First world. Balik genting apa? Premium outlet, tadi CPO bawah. Sini baru SkyAvenue Genting. Selamat datang ke Genting Highlands. Bismillah. Welcome to the SkyAvenue. Lajunya. Weee, kau jangan main-main. Okay. Right. Solo jangan lupa. We are here. Orangnya lupa. Hey. Orang bawa dia jalan. Kenapa bila? Okay. Kami sudah sampai. Sekarang dah on the way balik. Sebab jangan terbang. Sebab semua orang tak lapu. Salah lah sebab malam. Nanti tak terang lah tu tak lapu. Kalau siang saya tak lapu. Kalau siang tak lapu. Tak lapu. Tak lapu. Tak lapu. Tahu dah. Bye-bye, Genting.